Nak jaga perasaan ibu dulu ke isteri dulu? Kerana dia maklum, pintu rezeki anak laki-laki ada pada ibunya. Pintu rezeki seorang suami pada isterinya. Dia begini, isteri ni wajib kita dulukan nafkahnya. Adapun taat kepada ibu kita. Bila? Jika kita lelaki. Tapi jika kita perempuan, maka wajib kita muliakan ibu bapa kita. Tetapi wajib taat kepada suami. Faham lagi? Haa.